Wing berapa satu? 2 ringgit eh. Bagi 5 saya. Satu ayam. Apa das? Thank you.
Putumayo. Ambil sikit. Rampage eh. Rampung balik je. Oh, sedap je. Ni, beri sup utara. Oh, mai biu sup tu lah. Mai kosong eh? Kosong tu lah. Tak mahu apa. Jabat yang pun tak mahu. Jabat yang pun tak mahu. Tengok tu dah. Okay, alright. So kita dah beli tadi.
Yang nampak menarik ni lah, air soya ni kan. Soya dia, air apa, soya. Soya gula merah, baik. Ya lo, rupa dia, tak tahu nampak clear ke tak. Kita tak buka lampu ni. Kau tahu kena buka lampu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Okay, soya dia rasa cantik tau. Dia sebab kalau kata setengah tempat kan, saya makan soya dekat tambahan dekat macam pasal malam kan, kadang-kadang soya tu korang akan rasa macam dia fake sikit. Dia macam rasa serdak-serdak tau. Tapi yang ni, soya ni rasa smooth dan very light. Dan gula merah dia tu kira pekat dan agak banyak. Oh, memang mengancam. So tadi kita beli ada kebab sikit, bium soup untuk budak-budak. Kita ada wings. Wing kat sini kita beli daripada dua tempat. Kita balik, kita rasa tengok lah. So wing yang the first one tu nampak quite menarik juga. Tapi yang wing from the second one tu nampak lagi macam mengancam, guys. So yang paling mudah ha, ni wing yang the first place tu. Hayat the second place. Dia sauce dia lagi pekat. Yang wing second place tu sauce dia macam agak light lah. But then since we're driving, kita tengah driving sekarang, so yang very possible benda untuk kita makan is actually ayam gunting lah. I think kan Ali Fried Chicken ke? Semua pasal malam ada sebenarnya. Nanti tak? Tak tahu dia fokus ke tak? Kamera ni dia lain sikit, kita tak pakai kamera besar kan. So focusing dia tak tahu macam mana. Jom, but mana-mana tempat ayam gunting ni memang one of the favourite dan lalunya takkan rugi lah orang berniaga kan. Bukan susah sebab kita tak bawa tripod dan lupa juga letak lekat dekat cermin kereta kan. Susah lah nak makan sambil cakap tu. Dan jam kat tepi orang pun tengok pelik lah kenapa kita makan sambil tengok kamera kan. So ayam gunting lagi. Jadi bila balik, anak-anak kita tanya, kenapa ayam sikit je? Macam mana nak kata? Sekejap. So anyway, kita saja pusing kejap je. Sebenarnya tak pelan pun. Kita keluar, jogging, konon. Lepas tu, nampak, lepas malam yang dekat ni, then terus kita datang, beli makanan, and now, nak balik. So anyway guys, thank you for watching. Kalau suggestion pasal malam yang best ataupun gerai yang best yang kita boleh pergi, this time area central lah, dari KL, Selangor ke apa, just roger je. Email kita orang kat bawah. Boleh DM juga kat Telegram. So if anything, apa hal, ciao dulu. Assalamualaikum.